berhenti daripada berfikir tentang illuminati tentang vaksin tentang agenda yahudi new world order kerana saya jelaskan kepada saudara dalam covid-19 saya dah bagi tahu banyak kali 70% mangsa kematian dan mangsa jangkitan adalah masyarakat bukan islam banyak orang bercakap tentang uh, COVID-19 dan New World Order. Saya nak tunjuk ni kesan ni. Bagaimana kita melihat sekarang banyak. Sebab pagi tadi saya dah naikkan story mengenai vaksin yang semalam, stream semalam. Jadi ada seorang tu dia kata, Haji saya setuju ini tapi Haji patut ceritakan vaksin ni adalah agenda Illuminati. Vaksin ini adalah agenda New World Order. Saya nak ingatkan pada sekarang. Ini kesan ya. Kita lihat kesan ni sekarang. China telah melandatangani tangani perjanjian yang sangat besar dengan Afghanistan. Saya sangat terkejut tuan-tuan kerana saya tak jangka waktu menteri luar China melawat Kabul dan bertemu dengan Abdul Ghani Baradar. Ini sebelum uh, kerajaan uh, Hasan Akun ya, dilantik. Pada waktu itu spekulasi mengatakan Abdul Ghani Baradar akan menjadi perdana menteri ataupun pemimpin spiritual Taliban, uh, iaitu apa ni Hibatullah uh, akan dilantik, uh, Hibatullah Akunzai akan dilantik menjadi perdana menteri. Waktu itu tidak timbul nama Hasan Akun. Rupanya dalam perjanjian tersebut, China telah bersetuju uh, untuk menyalurkan bantuan uh, 31 juta USD sebagai bantuan segera dan bantuan jangka pendek berjumlah uh, 200 juta USD. Jadi total bantuan ini hampir 1 bilion USD. Salah satu angka yang sangat besar mencapai 4 bilion ringgit Malaysia yang disalurkan dalam satu pertemuan saja. Tapi dalam perjanjian tersebut ada tiga perkara yang dituntut oleh China kepada Taliban. Iaitu pertama, Uh, Taliban tidak akan menyokong gerakan teroris Islam uh, Gerakan uh, ma apa, masyarakat Turk untuk membina sebuah negara East Turk Keministan Turk Iaitu di Xinjiang uh, Ini saya ada kena ingat eh. China pergi ke Afghanistan Melancarkan bantuan ekonomi bernilai pakejnya 1 bilion dolar USD Atau 4 bilion ringgit Malaysia dengan tiga perjanjian Perjanjian pertama telah dipersetujui oleh Afghanistan di mana Afghanistan telah mengatakan Taliban kerajaan Taliban telah mengatakan dia tidak akan membenarkan mana-mana bahagian bumi Afghanistan dijadikan kubu ketenteraan kepada mana-mana pejuang yang sedang berjuang di China. Berarti Afghanistan akan menutup sempadannya dan akan mengawal sempadannya supaya pejuang pembebasan Zinjang ataupun dipanggil sebagai East ini tidak akan berjuang untuk menuntut wilayah Zinjang sebagai wilayah merdeka. Ini satu. Yang kedua, China menuntut bahawa uh, rombong apa mereka dibenarkan, uh, rombongan perniagaan ataupun delegasi perniagaan mereka dibenarkan uh, menuruka uh, sumber perniagaan di China. Dan yang ketiga, China telah memeterai perjanjian kesemua hasil bumi yang berada di Afghanistan yang digambarkan secara konservatif bernilai RM1 trilion hingga RM3 trilion, terutamanya litium dan kuper ataupun tembaga ni akan digali dan diberikan kepada syarikat daripada China. ini saya nak cerita kepada saudara untuk saudara faham. Berarti kalaulah saudara menganggap COVID-19 ni sebagai vaksin ni semua sebagai agenda Illuminati, agenda WHO. Uh, pada pagi tadi kan dekat dekat saya punya posting masuk saja posting semalam saya saya didik di Facebook masukkan di YouTube. satu orang datang. Dia komen baik, dia cerita panjang komen dia macam novel. Dia haji gini saya setuju dengan haji tapi haji tak pernah pun menyentuh bahawa ini adalah agenda Yahudi, ini Illuminati, Freemason. Dia kata haji seolah-olah cuba mengabaikan New World Order. Saya beritahu kepada saudara, sekiranya COVID-19 dan juga semua yang berlaku ni adalah agenda Yahudi. Berarti sekarang yang menang adalah China. Kerana semua negara-negara yang terjejas teruk akibat COVID-19, 70% adalah negara bukan Islam. Jumlah mereka yang dijangkiti dan jumlah mereka yang mati 80% adalah bukan Islam Kerana saudara tahu kepada kadar kematian tertinggi 700 ribu hampir adalah di Amerika Dan kadar kematian setengah juta hampir adalah di India Manakala negara-negara yang dijangkiti dengan angka kematian kekal tinggi sekarang Masih lagi negara-negara Masih lagi Amerika dan masih lagi negara-negara Latin kalau saudara lihat laporan Oktober 2020, untuk pertama sekali, reserve ataupun nilai simpanan tunai China telah mengatasi reserve dollar. Maksudnya, reserve uh, renminbi, mata wang China tu, lebih tinggi daripada reserve yang ada dalam dollar. Untuk menjadikan pertama kali dalam sejarah, China dianggap sebagai kuasa ekonomi nombor satu dunia. Kalaulah kita nak anggap semua benda ni, yang kita kata vaksin ni apa semua sebagai agenda Yahudi, ataupun agenda Illuminati, ataupun agenda Freemason, yang saya yang banyak dizikirkan oleh golongan-golongan yang menganggap bahawa ini adalah teori konspirasi. Saya nak jelaskan kepada saudara, yang menang dalam peperangan ini sekarang adalah China. Berarti apakah saya kena buat editorial untuk bagi tahu pula saudara, tinggalkan dulu teori konspirasi dan teori new world order. Sekarang kita tengok balik kepada teori apa ni setback atau laluan sutra. Kerana bulan Oktober 2020 China menang dengan menjadi negara ekonomi yang paling kuat di dunia. Dan sekarang ketika Amerika dan negara-negara yang lain merangkak-rangkak untuk mengukuhkan ekonomi sendiri, China memberi buy over, kita anggap mengambil alih semua negara-negara yang memerlukan wang tunai. Dan dengan ini China telah berjaya mencapai tiga perkara yang sangat besar. Iaitu satu, menafikan hak masyarakat Islam Xinjiang yang dalam sekitar populasi 12 juta orang untuk menuntut sebarang bentuk kemerdekaan ataupun berjuang dengan sokongan Afghanistan. Yang kedua, semua sumber perniagaan segera, pembangunan, ekonomi, pembinaan lebuh raya, hartanah semua saudara baca tu telah ditandatangani akan dimajukan oleh syarikat-syarikat daripada China. Dan hasil bumi yang selama berpuluh-puluh tahun ketika Rusia datang tahun 79, lari balik pada ketika Soviet Union datang tahun 79 dan lari balik tahun 89, dia tak dapat gali walaupun seinci bumi Afghanistan untuk mendapat hasil bumi yang dikatakan lithium, kupa, macam-macam uh, lah ada juga batu permata apa semua tu dia tak dapat Amerika duduk 20 tahun tak pun menggali walaupun suku inci gagal uh, tetapi China mengambil alih jadi saya nak buka pandangan saudara untuk bagi tahu kata berhenti berhenti daripada berfikir tentang Illuminati tentang vaksin uh, tentang agenda Yahudi New World Order kerana saya jelaskan kepada saudara dalam COVID-19 saya dah bagi tahu banyak kali 70% mangsa kematian dan mangsa jangkitan adalah masyarakat bukan Islam. Negara yang paling terjejas teruk akibat Covid-19 adalah negara yang dianggap sebagai proksi New World Order. Kerana Amerika yang paling teruk 42 juta orang dijangkiti. Eropah ni semua negara-negara sokongan. Sama ada New World Order diasaskan oleh Yahudi, Yahudi-Yahudi yang datang yang bergabung paling banyak adalah Yahudi yang datang daripada Eropah dan Yahudi yang datang daripada Amerika. Jadi saya jelaskan kepada saudara, kalau saudara lihat pada impak yang berlaku di Afghanistan, ketika negara-negara New World Order, pengasas New World Order ini telah jatuh dan tak mampu memainkan perangan cengkaman kuku ekonomi kerana mereka sibuk menguruskan masalah dalam negara akibat kemesetan ekonomi dan juga masalah negara mereka sedang mengalami ritma gangguan jangkitan COVID-19 yang sangat dahsyat ni. China telah menjadi negara pertama yang mengeluarkan kukunya. Jadi dalam kes Afghanistan, China menang semua, 100% Satu, kerana Afghanistan memang telah bermusuh dengan Barat Tak mungkin dia mahu menerima pelaburan daripada Taliban Tidak mahu menerima pelaburan daripada Amerika dan sekutu Barat, satu hal Tetapi oleh kerana benda yang sama juga Negara-negara Islam yang sekarang ni pro-Barat Di mana negara-negara Islam, termasuk Malaysia Tak berani mengeluarkan sebarang kenyataan kerana Taliban Kerana kita berhati-hati Kerana kiblat ekonomi kita juga adalah banyak ke Barat Menjadikan kita mengambil wait and see Ketika negara-negara Islam yang kaya modal Tuan-tuan, untuk melabur tentang perumahan dan pembangunan adalah lebih murah daripada membeli kelak-kelak bola sepak di Eropah. Wang yang digunakan oleh orang oleh apa jutawan-jutawan dan syarikat kanglomerat Islam ni membeli kelab di Eropah ni adalah lebih besar daripada jumlah yang China laburkan iaitu 31 juta bantuan segera, 31 juta USD ataupun sekitar 124 juta ringgit Malaysia dan juga 200 juta sekitar 840 juta ringgit Malaysia adalah wang yang kecil tetapi itu mem telah memberi ruang China masuk dan mendapat akses pembangunan sepenuhnya di Afghanistan. Dengan perjanjian ini yang bersifat ekonomi, China akan mendapat satu lagi perjanjian di mana mereka adalah negara yang hanya mereka negara yang dibenarkan untuk melabur bagi menggali semua hasil bumi yang ada di Afghanistan. Kecuali yang ketiga yang tidak bersifat ekonomi tetapi bersifat geopolitik. Iaitu Afghanistan telah mengesahkan tidak akan menyokong sebarang pembentukan negara Islam di Xinjiang ataupun apa yang disebut sebagai menyokong pembentukan apa yang dipanggil sebagai East Turkmenistan ataupun Turkmenistan Timur yang mahu dibangunkan oleh masyarakat Turk Cina yang berada di Xinjiang. Ha, ini saya nak bagi gambaran kepada saudara kata berhenti lihat. Ha, kalau tidak sekarang ini saya nak stream saya buatlah sekarang ni New World Order datang daripada uh, sebat. Baru berhati-hati dengan lalu apa dengan laluan sutra kita dah tak perlu takut ni hantu yang paling besar bukan lagi datang daripada barat hantu yang paling besar akan datang daripada China tak kesudah tuan-tuan orang Islam akan hidup dengan menganggap bahawa play victim lah saya panggil macam ustaz yang naik status tadi tu play victim lah Haji kita ni kan mangsa Yahudi Haji kita ni kan mangsa New World Order kenapa Haji tak tulis pasal pasal Illuminati pasal Freemason Uh, penat tuan-tuan. Jadi petang ni saya jelaskan kata apa yang berlaku di Kabul adalah satu daripada ritma untuk saudara paham geopolitik yang lebih besar. Uh, di bawah bahawa tidak ada lagi istilah New World Order yang berkesan sekarang. Saya dah cerita kepada tuan-tuan lama. New World Order adalah usaha daripada 200 orang uh, jutawan besar dunia yang diketuai oleh George Soros pada tahun 80-an. Uh, Soros mahukan sebuah negara sebuah dunia yang berasaskan pada satu je paksi iaitu tanpa uh, tanpa agama dan dunia tanpa bangsa. Dan agenda ini telah pun melemah dengan teruk. Apabila Soros gagal, dia telah melemah dengan teruk. Apa yang berlaku selepas itu adalah perpecahan di kalangan negara Islam kerana saudara harus faham. Walaupun ramai orang lagi play victim dengan menulis sejarah yang panjang kejatuhan Empire Osmaniyah adalah kerana agenda Yahudi. Tapi pada saya adalah kerana pada waktu itu orang Islam ingin berpecah dan berbalah kerana Asabiyah. Kenapa Mesir ingin keluar? Bukan kerana British pandai pun cucuk Mesir dalam perjanjian 1916 di mana British kata kalau Mesir keluar daripada Empire Osmaniyah maka British akan melabur dengan membuat terusan Swiss dan Mesir akan menjadi kaya dengan hasil pendapatan daripada terusan Swiss di mana kapal-kapal di seluruh dunia akan membayar cukai dan menggunakan terusan Swiss. Pada tahun yang sama juga Amerika apa ni British telah menghasut Arab Saudi untuk mengisytiharkan mereka keluar dari payah paya Osmania dengan memberi gambaran itu dan ini. Tuan-tuan, kalau kita menggambarkan orang lain sangat pandai, kita sedang menggambarkan diri kita sangat bodoh. ada dua perkara berhati-hati bila kita bermain dengan editorial bila kita bermain dengan play victim. menggambarkan orang Islam ini sentiasa dimangsakan, sentiasa dimangsakan. Berarti seolah-olah Uh, ia adalah agama yang lemah, bangsa yang lemah uh, dan menggambarkan hingga bila-bila uh, kita akan dikhianati dan akan dimusnahkan tak, oleh Yahudi dan juga Illuminati. Tak. 1916 tuan-tuan, dia diungkit oleh seorang penulis ni. Panjang dekat blog dia, dia tulis. Uh, Pak di Facebook dia mengenai bagaimana Islam musnah uh, kerana kegelicikan orang Yahudi. Saya fikir tuan-tuan, pada zaman Nabi Muhammad SAW, Yahudi adalah agama yang telah pun prominent. Uh, maksud Rasulullah pada zaman Islam datang, uh, Yahudi tak adalah Kristian uh, adalah agama yang berusia 600 tahun dan Yahudi adalah agama yang berusia 2000 tahun lebih 3000 tahun. Agamanya lebih tua. Tetapi mereka gagal. Mereka gagal untuk mengekang termasuk mengambil alihan Masjidil Aqsa oleh apa ni Syedina Umar Al-Khattab tanpa perang. Berarti kenapa? Karena ada kekuatan Islam, karena ada perpaduan Islam. Kemudian kita akan ceritakan pula selepas apa pada abad yang ke-7 ketika Islam menjadi kuat dan Islam mula jatuh pada abad yang ke-19 iaitu selepas 1300 tahun. Kenapa? Karena wujudnya perpecahan, karena orang balik pada asabiah. Ketika empayar-empayar Andalus dan empayar Uthmaniyah dibentuk, dia dibentuk atas semangat Islam. Tetapi apabila empayar Uthmaniyah menjadi lemah kerana Perang Dunia Pertama mereka tidak mempunyai armada laut dan mempunyai kekurangan senjata yang sangat ketara berbanding musuh daripada Barat. Maka pada waktu itu tidak ada persenjataan yang digunakan oleh Barat. Barat menggunakan sama saja sistem yang mereka menggunakan di Malaysia, pecah dan perintah. Ha, di mana raja-raja Melayu yang pada waktu itu tidak bersetuju dengan Barat akan dijatuh dan ditabalkan raja yang lain. Kalau raja-raja Melayu itu ada dua keturunan yang layak untuk menjadi raja, maka Barat akan menyokong satu daripadanya supaya berlaku perang. Apabila berlaku perang barat akan membantu Manakala raja yang menang selepas itu akan melantik Orang-orang uh, barat untuk masuk mentadbir dan menjadi residen dan meraih segala hasil bumi Ini adalah perkara yang telah dibergunakan secara meluas Cuma sekarang saya nak bagi tahu kepada saudara siapa nak jawab soal China Apabila saya bagi tahu sekarang ni Keseluruhan dengan tiga perjanjian ini Dua berteraskan ekonomi Telah menunjukkan bahawa COVID-19 telah meruntuhkan pengaruh besar pelaburan ekonomi yang datang daripada negara Eropah Barat dan yang datang daripada negara Islam. Sebab itu saya bagi tahu kepada saudara, jumlah wang yang dibangunkan oleh China dalam perjanjian antara Menteri Luar China, saya lupa nama dia, Menteri Luar China dan Abdul Ghani Baradar, jumlahnya jauh lebih kecil. Saya tak mahu lah tentang apa 49 trilion uh, wang yang dimiliki oleh negara-negara Islam dalam pelaburan hartanah di Amerika. Tuan-tuan, Sekiranya semua pemegang-pemegang hartanah di Amerika menarik keluar pelaburan mereka, Amerika akan collapse by 24 hours. Sekiranya. Ha, kerana kebanyakan pelaburan hartanah yang ada di, Amerika, di, di, Amerika, nilai tunainya dibawa masuk oleh negara-negara kaya minyak. Dan saya beritahu pada saudara, wang yang digunakan untuk membeli kelab bola sepak, yang digunakan oleh membeli kelab bola sepak, saya tak nak sebutlah, tuan-tuan boleh google semua, Dan tahu bahawa kelab-kelab bola sepak barat yang besar kini dibeli oleh konglomerat Islam daripada negara kaya minyak adalah wang yang boleh membangunkan 10 tahun Afghanistan. Ha, tetapi China telah melakukannya. Jadi saya nak jawab kepada orang yang pagi tadi di khutbah kat saya panjang saya hargai pandangan saya raihkan perbezaan pandangan. Tapi saya nak bagi tahu kata lihatlah apa yang telah berlaku di Afghanistan. Dan lihatlah realiti bahawa kenapa saya tidak men saya tidak mengaitkan agenda COVID-19, vaksin apa semua ni sebagai agenda New World Order kerana inilah sejarah yang terbesar memukul negara-negara New World Order sebelas wabak 1922, Spanish Flu. Ini yang paling teruk. Dan ini juga adalah serangan yang teruk ke atas ekonomi Amerika sebelas uh, The Great Depression 1929 hingga 1935. Ini yang paling teruk dari segi ekonominya. Ha, jadi untuk itu saya share dengan saudara cerita daripada Afghanistan hari ini. Afghanistan adalah titik mula untuk kita lihat melemahnya ekonomi barat, melumpuhnya pengaruh barat, melumpuhnya pengaruh Islam dan bermulanya pengaruh Cina di bumi Islam. fresh. Ah bererti kita boleh anggap kata pembangunan di China, di Afghanistan selepas ini adalah pembangunan yang akan disokong oleh komunis Cina. Kerana dia ada trade, trade dia Afghanistan pejuang Taliban mempunyai kepakaran perjuangan untuk menuntut sebuah negara merdeka. China ini mengekang Afghanistan Taliban memberi bantuan kepada pejuang pembebasan uh, Turkmenistan East Turkmenistan iaitu sebuah negara Islam yang ingin dibangunkan oleh 10 juta masyarakat Islam di Jinjang uh, China yang sekarang dikaitkan dengan macam-macam isu tahanan tu orang-orang Uyghur tu uh. jadi dalam perjanjian tu persetujuan telah dicapai China bagi 31 uh, juta, uh, apa apa 200 bilion plus uh, 200 juta plus 31 juta USD jangan bagi bantuan. Maka Afghanistan bersetuju. Dan yang kedua adalah semua projek ekonomi yang bersifat ha, penurakan ekonomi baru China akan buat. Dan hasil bumi Afghanistan iaitu kupa dan juga litium yang sangat diperlukan China untuk membangunkan ekonomi kereta elektrik. Kerana kereta elektrik yang akan menjadi kereta pasaran masa depan adalah memerlukan litium. Dan litium sekarang ni hanya dikeluarkan oleh empat negara. China, Venezuela, Amerika dan Afghanistan akan menjadi yang keempat. Kalau Afghanistan masuk, Afghanistan akan membekalkan 25% keperluan litium dunia berdasarkan stok litium yang ada dalam perut bumi Afghanistan. Dan akhirnya dengan perjanjian ini, saya fikir kata China akan meneroka paling tidak pun 5 hingga 10 tahun perjanjian jangka panjang untuk membantu Afghanistan tumbuh. Kerana China pun melabur niat dia pun bukanlah tentang niat ekonomi semata-mata di bawah sebab. Kerana China memerlukan Afghanistan memutuskan sempadannya untuk tidak menyokong pejuang Uyghur Ha, saya sebut Uyghur senang sebab East Turkmenistan ni perkataan yang saudara jangan dengar sebab UGOR ni sejarah dia daripada tahun 18 tu abad yang ke 18 tahun apa abad yang ke 19 tahun 18 ratusan tu memang telah menubuhkan dua kali kerajaan yang dipanggil sebagai Turkmenistan Timur East Turkmenistan. Dia tubuh dua tahun jatuh, dirampas kembali oleh dinasti dinasti raja-raja Cina. Dia berjaya tubuh sekali lagi ketika revolusi apa ni apa ni revolusi apa apa Chiang kai bila jatuhnya kerajaan Raja Han 1906 tu, Raja Han yang terakhir tu, apa, Raja Makpo tu, dia dapat tubuh tapi akhirnya kerajaan apa ni kaum bintang ambil alih lagi sekali. Berarti ada dua kali dalam sejarah panjang Uyghur. Uyghur pernah membentuk kerajaan demokrasi kerajaan kesultanan Islam mereka. berarti oleh kerana sejarah tu Cina takut ada asas di mana kalau pergi kepada tuntutan apa Islamic oh, sorry International Court of Justice pun ada asas untuk Turkmenistan Timur mengatakan kami tidak sepatutnya berada di China. Kami adalah sebuah negara bangsa yang asing. Kerana kami bukan suku China. Kerana Igor adalah satu masyarakat yang tidak bercakap dalam bahasa China. Mereka bukan berdarah China. Mereka adalah satu bangsa khusus. Yang secara undang-undang antarabangsa dengan bahasa, bangsa dan budaya, mereka layak untuk membentuk sebuah negara mereka. Kerana China bimbang kerana ini bersempadan dengan dengan Afghanistan. Maka China ambil uang Labuh kerana Afghanistan berada dalam keadaan Memerlukan uang dan ditukarkan dengan geopolitik Jangan kamu membantu Kerana Afghanistan Satu apabila terorisnya Kerana mereka teror berperang secara gerila Kerana inilah yang mereka lakukan selama berpuluh tahun Menghalau keluar Rusia dan menghalau keluar Amerika Dan yang kedua Kedudukan struktur muka bumi itu ha, Jadi kalau nak untuk pengetahuan Razin Kemasukan China ada dua lah Dua dia nak tapau uh, peluang perniagaan Yang kedua dengan rundingan duit tu dia berjaya menghalang Taliban daripada membantu pejuang-pejuang pembebasan East Turkmenistan ataupun saya sebut negara merdeka Uyghur